Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat pagi kawan-kawan semua. Jom kita pergi Apple Store. Nak teman suami saya beli mineral water. Jom.
Siapa? Kuali? Ada? Ha? 36 minit. Mari dia tengok, dia tengok. Ha? Esok pagi aku beli. Ha? Ya, dah tahu ada kuali paling murah RM27. Tak juga tapi. Ha?